Okey, macam saya cakap, ada lagi dua resipi menarik untuk dijadikan juara untuk berbuka. Apa dia? Yang pertama, nasi goreng kerabu. Antara bahan-bahan untuk nasi goreng kerabu kita ada ikan bilis. Nah, yang telah disiangkan, kita buang yang hitam-hitam tu. Kita ada ni bunga kantan setangkai aje. Kita ada serai satu tangkai, cili padi 4 tangkai, bawang kecil ataupun bawang merah 2 biji, bawang putih 2 ulas, kita ada kacang panjang, daun selom ataupun ulam-ulaman dengan nasi putih. Nampak simple kan? Mula-mula kita nak buat apa? Kita potong dulu bahan-bahan yang kita nak potong ni. Macam ulam-ulam ni memang kena potong, takkan nak makan macam ni terus. Okey, senang je. Mula-mula kita potong bunga kantan. Yang tangkai-tangkai belakang ni kita buang. Sebab apa? Ni liat. Yang ni kita tak nak pakai. Senang je. Kita potong dua. Okey. Kita potong lagi dua. Okey. Kita racik dia halus-halus. Macam ni. Bukan apa. Kalau kasar sangat jap lagi makan kunyah-kunyah terlekat celah gigi. Susah pula. Sebab apa saya letak bunga kantan dalam nasi kerabu ni? Sebab bunga kantan ni, dia ada satu aroma yang sangat-sangat wangi. Dia boleh menarik minat untuk makan. Menarik selera kita. Okey. Potong halus-halus. Okey. Nampak tu? Dah halus macam ni. Lepas tu kita potong kita punya serai. Kita potong dua macam tu. Okey, kita jalan terus sekali. Kalau kita potong bulat-bulat lepas tu kita nak cincang pula, lambat. Ni kita dah potong 3 bahagian ke 4 bahagian. Okey, nampak tu. Kan halus. Macam ni senang nak kunyah. Bukan apa. Okey, potong halus-halus. Nampak tu. Nampak macam orang bujang. Tapi potong macam chef one. Okey, kita potong pula cili. Yang ni serai ni kita letak dalam pinggan lah. Cantik. Ada color hijau, ada color merah. Okey. Cili padi ataupun cili api. Kita potong dia nipis-nipis ataupun halus-halus. Nasi goreng kerabu ni memang popular di bulan Ramadan. Biasalah ada yang merantau-rantau tu kan. Ada orang yang Kelantan teringat nak makan nasi goreng kerabu ataupun nasi kerabu. Ni. Tak payah pergi pasar Ramadan sebab kita boleh masak sendiri. Okey, bawang pula. Bawang tak apa, kita potong dia nipis-nipis. Macam ni. Sebab apa bawang ni nanti kita nak tumis. Bawang pun dah siap kita potong. Kita potong pula bawang putih. Bawang putih ni kita kena racik halus-halus. Macam mana nak racik halus-halus? Okey, nipis-nipis macam ni. Senang je, tak susah mana pun. Pegang ujung pisau macam ni. Macam ni je racik dia. Senang je. Okey. Nampak bau bawang putih, bau-bau bulan puasa ni dugaan. Okey, dah potong siap. Bahan-bahan ni semua kejap lagi kita akan tumis sekali. Jangan risau. Tercampur pun tak apa. Kita akan tumis sekali. Sekarang kita nak potong kacang panjang. Senang je potong kacang panjang. Susun bagi sama macam ni. Okey, potong dia halus-halus. Nampak tu. Lepas ni orang bujang ingat, tak payah pergi kedai. Boleh masak sendiri. Okey, kita masukkan dalam mangkuk. Daun selom. Ataupun ulam-ulaman. Okey. Bau dia sangat wangi. Buang bahagian semua ni. Bahagian batang dia ni kita tak nak. Sebab apa? Lihat nak punya. Selalu orang makan daun je. Potong dia halus-halus. Aroma dia sangat-sangat wangi. Sebab tu lah orang Kedah ni dia letak dalam laksa. Okey. Dah siap potong semua. Nampak tu? Dah boleh goreng. Jom. Okey. Untuk masak nasi goreng kerabu, kita pakai 2 kuali. Cepat sebab apa? Dah nak masuk waktu berbuka. Okey. Mula-mula kita panaskan kuali yang kecil ni. Sebab apa? Kita nak goreng ikan bilis. Nak goreng ikan bilis, kena pakai minyak yang sikit. Tak boleh letak banyak sangat. Bukan kita nak goreng ayam. Okey. Tak sikit je, agak-agak je. Macam tu je. Jangan api terlampau garang sangat ataupun besar. Sederhana je. Sebab apa nanti ikan bilis kita ni, dia hangus tapi tak rangup. Nampaknya dah panas. Kejap je. Kita masukkan ikan bilis. Ikan bilis ni dah siap cuci. Okey? Nampak ni. Nampak ikan bilis cantik. Okey, ikan bilis ni kita goreng dia tak lama. Lebih kurang 4-5 minit je. Sebab apa? Kita nak bagi dia daripada putih ni tukar ke perang-perangan. Sebab apa ikan bilis ni kalau kita goreng tak kena dia akan hangus. Okey, nampaknya dia punya color pun dah bertukar. Bolehlah kita tutup api. Kita boleh angkat dah. Nampak tadi dalam kuali color dia putih-putih. Sekarang dah jadi perang-perang sikit. Okey, kita panaskan kuali kita yang kedua pula. Kita nak masak nasi goreng lah. Mula-mula kita masukkan sedikit minyak. Untuk goreng nasi, tak perlu minyak banyak. Sebab apa? Kolesterol. Bukan nak goreng gajah pun. Goreng nasi. Okey, minyak sikit je. Okey, cukup. Dalam 2-3 sudu sudah. Kita dah boleh rasa bahang dia. Dia boleh dah naik asap tu. Dah nampak panas lah. Okey, mula-mula masukkan bawang
merah ataupun bawang kecil tadi yang kita potong nipis-nipis tu. Lepas tu, termasukkan bawang putih. Bawang putih ni sebenarnya menambah bau aroma. Ha. Okey, ingat step-step dia. Mula-mula kita masukkan bawang merah, lepas tu masukkan bawang putih. Sebab apa? Bawang merah tu dia besar sikit pada bawang putih. Kalau kita masukkan bawang putih dulu, bawang putih nanti hangus. Kita tumiskan dia agak keperang-perangan bagi masak sikitlah. Nampak? Color pun dah bertukar keperangan. Senang je. Kita masukkan serai. Ha, kita masukkan serai dengan bunga kantan. Ya Allah, bau dia. Bukan nak cakap lah. Ada serai, ada bunga kantan. Bau dia sangat-sangat menarik. Okey, dah layu dah semua. Kita masukkan kacang panjang dulu. Ha. Nampak step dia? Lepas bawang merah, bawang putih. Lepas bawang putih, serai. Lepas serai, bunga kantan. Lepas bunga kantan, kacang panjang. Ha. Kita masukkan nasi putih. Ha. Siapa ada kawan ramai-ramai kat rumah tu, bolehlah masak banyak. Kita kacaukan dia. Tak susah mana pun orang bujang. Pejam mata pun boleh buat. Ha. Kita perlahankan sikit api. Kita tak nak dia overcook ataupun hangus. Kalau hangus nanti, pahit pula. Okey. Okay. Kita masukkan cili. Ha. Siapa nak rasa pedas, boleh letak lebihlah cili kan. Macam kita masuk agak 4 tangkai saja. Okey, masukkan cili. Kita gaul dia. Nampak? Daripada colour tadi putih nasi ni, dah bertukar colour. Okey, kita masukkan sedikit garam. Agak-agak je, dalam 2-3 cubit. Ha. Okey. Kalau ada garam, mesti kena ada gula. Sikit je gula, tak banyak sangat. Kita nak bagi menambahkan rasa lemak dia. Lepas tu kita masukkan lada hitam ataupun sebut lada hitam. Ha, tak pakai banyaklah sebab lada hitam ni kita nak menambahkan rasa kepedasan tu. Ha, sikit je. Lada hitam ni pun dia punya bau yang sangat kuat juga. Okey, cukup. Dan sedikit sos tiram. Sikit je, tak banyak. Dalam satu sudu pun dah cukup. Okey, kita masukkan perasa ataupun kita masukkan gula garam dengan sos semua ni agak-agak je. Sebab apa? Kita tak boleh nak rasa di bulan Ramadan ni. Ha. Okey, tergaulkan dia habis bati. Cantiklah color dia. Dah pun nak siap. Tapi ingat, kita ada ulam yang belum kita masukkan lagi. Ni dia, daun selom. Kita masukkan semua sekali. Cantik. Nampak dia? Ha, kita dah masukkan dah ulam ni, kita gaul dengan api yang kecil. Sebab apa? Kita nak layukan dia sedikit je. Kita tak nak dia layu sangat. Kalau tak nanti habis asyik-asyik dekat ulam tu dah tak ada. Okey, kita masukkan ikan bilis. Ha, bukan apa, ikan bilis ni terpulang. Siapa yang nak gaul sekali dengan nasi boleh. Dah siap nasi, tabur atas dia pun boleh, tak kisah. Okey, dah siap. Apa lagi? Tutup api, sedia untuk dihidangkan. Ha. Nampak macam-macam color ada. Cantiknya. Nasi goreng kerabu. Memang mantap. Ha, macam kedai tom yam tak? Sedapnya nasi goreng kerabu ni. Rasa nak makan. Tapi let low sebab apa? Sebab bulan puasa, kena tunggu waktu berbuka. Okey, orang bujang kat luar sana, kena try sebab apa? Senang, jimat dan mudah disediakan. Ha, bajet pun ciput je kan?